Hai, Assalamualaikum. Firdaus Azizi di sini. Dalam video ni saya nak tunjuk macam mana nak guna user input flow dalam mLeads Pro. Jadi yang pertama step dia selepas kita dah connectkan mLeads Pro dengan kita Facebook account dan kita dah enable bot, pergi ke tab Messenger bot. Okey, dia akan ada beberapa setting ni bergantung pada apa plan yang dilanggan lah. So user input flow ni dia hanya ada untuk user yang langgan mLeads Pro package Pro sahaja. Tapi kalau tengah free trial pun boleh akses juga, tak ada masalah. So first ni dia punya bahagian dia. So apa yang benda pertama yang kena buat adalah kita kena create custom field. Custom field ni adalah contoh orang tu dah bagi dia punya nombor telefon sebagai contoh, ataupun dia bagi dia punya pilihan jawapan apa benda yang dia respond tu. Cara kita nak save data tu adalah kita akan save data tu dalam benda yang dipanggil custom field. So contoh dia, kalau macam ni, case ni saya letak dua, nama, WhatsApp. So nama macam ni tak perlu pun tak apa. Okay, saya nak nombor WhatsApp dia, saya nak letak package apa dia nak sebagai contoh kan. So kalau macam saya letak satu custom field nama package. Okay, so kenapa kita custom field ni apa format dia? Format custom field tak pakai je, date time, date, video. So contohlah custom field ni kita nak type sahaja, paling simple, kita save. So dia keluar kat belakang tu kan. Okay. So saya ada sekarang ada dua custom field, package dengan WhatsApp. So saya patah balik. Okay, sekarang ni bila kita dah ada custom field tu, kita boleh create kita punya flow. Klik kat situ. So ni test flow yang saya buat tadi, saya padam dia. Saya buat flow yang baru. So saya bagi nama demo, saya pilih page. Okay, dan apa soalan yang kita nak tanya? Contohlah, contoh saya nak respon sebab saya nak capture package dia adalah dalam format text. So boleh saya tahu dia package apa contoh. So dia akan respond. Okay, contoh apa soalan saya nak tanya, klik kat sini. Okay, dia reply dalam format text dan saya nak save dalam package. Yang ni kalau kita nak save kat sini, system field dia masukkan kat sini, tapi saya abaikan. So kita boleh juga assign label bila orang tu respond. Contohlah label tu adalah label ni kena klik dulu, so saya klik lagi. So ni saya skip lah dulu. Kalau nak add to sequence boleh, ni semua ni, dan kita boleh bagi dia option untuk skip kalau macam dia tak nak jawab soalan tu, itu option lah. So okay, dia dah respon nak package apa, dan saya nak lepas dia jawab saya nak tanya lagi, saya nak minta nombor telefon. Baik, boleh saya dapatkan nombor telefon contoh kan, saya WhatsApp. Okay, dan saya nak save nombor ni dekat okay, reply type for phone. Kalau saya nak bagi option dia untuk quick reply, nanti kita tengok contoh dia. Dan okay, saya nak save dekat WhatsApp. Okay, so lepas dah settle ni, okay, contohlah dua soalan ni saja yang saya nak ni. Selepas dah settle dia jawab soalan tu, apa yang kita nak respon kat dia? So kita boleh reply guna postback yang dah ada, ataupun kita boleh buat satu postback baru. Script ni basically, postback ni script apa yang kita nak respon lah. Demo flow respon, tak nama contoh. So ni semua tak wajib, so saya boleh masuk nama dia. So lepas kita dah save nombor tu, kita boleh mention variables tu kat sini. Variable tadi apa kita dah buat tadi. Okay. Submit, close and refresh. Okay, so sekarang ni dah ada demo flow dan dia tanya nak package apa dan telefon dan lain. So kita akan submit. Okay, so flow ni
Saya boleh tengoklah report dia, siapa ramai orang dah isi ke apa, semua akan ada kat sini. Kalau ada data orang dah isi, orang dah respon tu, nak export data tu pun kita boleh export kat sini. Okay, cara nak trigger flow ni, saya pergi kat mesti board. So cara paling simple lah nak trigger dia adalah kita boleh guna keyword. Kita boleh guna keyword dia. Contoh, okay, saya delete lain ni. Okay, ni ada variables. Contoh variables yang kita create, dia akan keluar kat sini. Okay, contohlah saya nak trigger flow tu tadi. Okay, select reply type, user input flow, demo. So keyword dia adalah keyword dia adalah flow 1, 2, 3. So kalau ni contoh orang tu ada sebut flow 1, 2, 3 kat messenger, nanti saya akan bagi respon dengan flow yang saya dah buat tadi. So contoh dia, saya tekan submit. Okay, sekarang saya akan PM bot saya ni dengan keyword yang ni. Sekejap ya. Okay, so tadi keyword dia adalah flow 1, 2, 3, betul? Flow 1, 2, 3. Saya bagi ini flow. Okay, so bila kita nak order package apa, so lepas dia respon, dia minta nombor. So kita quick reply tadi, ada button, ada option kat bawah ni. Okay, so nampak ini adalah post back. Ini adalah post back yang saya buat tadi untuk respon dia dah capture data. Saya tunjuk lagi sekali. 1, 2, 3. Contoh yang jawab package apa. Okay, dia respon menu. Okay, so itu user flow. Okay, so just recap lagi sekali. Kat sini pergi kat messenger bot, user input flow, custom field. First create custom field untuk save data. Okay, lepas dah ada custom field untuk save data tu, kita boleh create flow. Dan flow yang kita dah buat ni tadi contoh, kita dah dapat data dia kan. So ini data yang dia dah save. Dan kalau nak export, dia boleh klik kat sini. So tadi kalau tengok create flow tadi, okay, ni saya buat text ni input. Dan sebenarnya banyak sebenarnya kita boleh minta respon dalam bentuk URL, file, semua macam-macam jenis. Nak bagi dia option untuk dijawab pun boleh. So yang tadi saya simple lah, nanti boleh try explore. So ini yang tadi saya buat post back ni. So post back ni kalau macam nak edit, post back ni kalau macam nak edit, pergi ke messenger bot, post back manager. Okay, contoh nak edit flow ni. So saya klik kat sini. Okay. Contoh saya nak masukkan sebut package apa orang tu order kan. Okay, so tadi saya masukkan nombor WhatsApp kat sini, info ada package apa yang dia nak. So saya boleh update. Okay, so nak test lagi sekali. 1, 2, 3. Respon. Minta nombor. Dia ni yang saya pakai variable WhatsApp dan saya letak nama package apa kan. Okay, so itu saja video ringkas tentang macam mana nak guna user input flow dalam mLeads Pro. Okay, terima kasih. Assalamualaikum dan bye.